perasaan saya nervous lah. Tapi dah ready lah untuk angkat nikah ni. So, wish me luck. Perasaan sekarang saya rasa nervous. Pagi tadi tak rasa nervous kan, dah start rasa nervous dah lepas habis makeup. So saya harapkan bakasan saya buat Mama Alif boleh melafazkan akad nikah sekejap lagi, insyaAllah. Amin. Bawan dengan Kak Diana ucapkan selamat pengantin baru kepada Nadia dan suami ya. Semoga apa tu lepas kahwin ini ada satu titik nota kehidupan yang barulah, dan semoga dapat cepat mendapat cahaya mata. Dan yang perlu ingat yang jaga hati suamilah, makan bini suami sama-sama memahami antara sama lain. Tahniah sekali lagi. Assalamualaikum. Hello. Kenapa? Nak cakap apa? Mula-mula. Hai Nadia, Alif. Alif, Nadia. This is Rafael dengan Farhan. We'd like to what I say congratulations to both of you. Have a good lasting marriage and more babies. More babies. Waalaikumsalam. Hai Kak Ayah, Abang Alif. Congrats. Hai cakap pula. Hai Kak Ayah, Abang Alif. Congrats tau. Alif, Kak Ayah tu kau faham je kan? So, sabar. And sabar. Okay. Okay, Kak Malik. Jaga Kak Ayah elok tau. Jadi suami yang bertanggungjawab dan sentiasa menjaga kakak aku. Betul. Okay, bye-bye. Okay, bye. Nadia, maklum nak ucapkan selamat pengantin baru. Semoga bahagia dengan Alif. Jaga rumah tangga baik-baik. Ni bukan lagi macam dulu. Nadia, jaga diri dan jaga suami. Jangan ingat you masih single lagi. Faham? Mak, garangnya. Nadia, lembut-lembutnya. Nadia, jaga diri baik-baik, okey? Sayanglah suami macam kau sayang aku. Selamat pagi baru. Selamat pagi Nadia dan Wan Alif. Selamat berbahagia. Banyakkan kesabaran. Lama-lamanya. And all the best to the new event. Sampai akhir hayat. Tips dia. The first 5 years is very challenging. Yeah. You have to be very, very careful. Very, very careful. This is very, very strictly to be more polite in the first 5 years, okay? Then later on, you gradually turn around, okay? Makan tua, polite lah. First thing, polite lah. After that. And another piece of advice. Don't forget your paycheck. You divide by two now. Sarang kucan. Nadia, jangan sawak dengan pengantin baru. Semoga berkekalan sehingga ke akhir hayat. Yes. Ke anak cucu. Okey dah, penatlah aku. Habis cucu je, cicit tak ada. Cicit nantilah mak dia pula kasih.
Sadaqi ma'ruf ma'rufi Au tasrihi Bi ihsani. Panggil nama Wan Muhammad Alif bin Wan Zainul. Saya. Aku nikahkan akan dikau dengan anakku Nadia binti Muhammad Ali dengan mas kahwin RM300 tunai. Aku terima nikahnya Nadia binti Muhammad Ali dengan mas kahwinnya RM300 tunai.